Okay, Haji, one top group, masuk. Ini dapur, dapur Arab. Bahasa Arab, matbakh. Bahasa Arab, matbakh. Haji. Haji, Haji, ini kedai, kedai runci, mini market. Bahasa Arab, dukan. Dukan. Bakala sama. Kedai mantuk. Mantap guru Haji masuk. Ini besi. Kedai besi. Ya bahasa Arab haddad. Haddadun. Haddadun. Ini istirahat, istirahat kopi sama kopi shop, kedai kopi. Bahasa Arab maqha. Kopi. Bahasa Arab maqha. Okey Haji dari sini semua, silakan masuk mesin dalam. Dari sini semua. Mantap, mantap guru masuk. Ibu, ini ya.
1 2 3 ما شاء الله بيبا السينيوم فريستايل ما فريستايل يس Once you lock, dia tak boleh buka dah. Tapi dia orang punya crime rate mesti dia. Banyak kasut je ni tu.